Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida wa salli wa sallim ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara Muslimun, Hafiz, Besar, Perdana Menteri, Aslan juga Mentong, Johan, KSP dan pegawai kanan yang hadir, rakan-rakan yang saya muliakan. Terima kasih atas ruang yang diberikan supaya dialog ini boleh teruskan dengan Perdana Menteri dan KSP. Saya hanya mendengar berbagai cadangan dan kita cuba rumuskan sebelum kita bentangkan Belanjawan Madani bulan Oktober. Dalam tempoh seminggu ini kita akan mengumumkan plan perindustrian. Plan perindustrian ini adalah penting sebab dia ada satu ancaman, tidak seperti plan perindustrian biasa yang menumpukan projek ataupun keutamaan mengikut sektor. Tapi kita ikut lapangan, mission, ke arah mana yang harus kita tuju, umpamanya transformasi digital. Jadi itu tentu diberikan pertimbangan yang merentas berbagai bidang industri. Kemudian tentunya teknologi makanan untuk menyelesaikan masalah security makanan yang juga akan diberikan tumpuan. Dan fokus kita seperti mana telah diumumkan juga kepada kluster yang lebih rendah, yaitu tentang SMEs. Dalam keupayaan kita untuk menjana pertumbuhan peluang pekerjaan itu jauh lebih tinggi melalui SMEs. Dalam beberapa siri dialog kita dikemukakan tentang laporan domestik. Kita selalu berbicara pelaporan ini, kita nak bawa pelaporan asing yang kekal sebagai salah satu penjana pertumbuhan yang penting. Tetapi pelaporan domestik itu tidak boleh diremehkan sebab keupayaan dan dana masih besar. Saya ada pertemuan dalam beberapa hari yang lalu dan termasuk di IC bahawa ruang untuk pelabuhan tempatan dengan kemudahan tambahan yang kerajaan harus sediakan untuk beri tarikan kepada mereka, kerana mesti ada tarikan khas. Kalau kita boleh bawa umpamanya sekarang Elon Musk, Tesla, Starlink dan SpaceX masuk, tentunya ada tarikan istimewa. Kemudian Geely di Tanjung Malim, Perak, itu syarikat kenderaan atau mobil yang agak besar di dunia yang telah bersetuju. Ini bukan cadangan pelaburan, ini persetujuan dan permulaan pelaksanaan pelaburan di Tanjung Malim. Rongsheng, salah satu daripada syarikat petrokemikal terbesar di dunia yang telah mengenal pasti pelaburan di Johor. Infineon, syarikat pelaburan microchips dan IT yang terkemuka di dunia, besar di Jerman, telah bersetuju untuk menambah pelaburan terbesar luar daripada Jerman, itu 5 bilion euro. Keputusan yang telah dibuat 3 minggu atau sebulan yang lalu oleh lembaga Infineon di Jerman. Jadi tentunya kerana politik lebih stabil, mereka yakin bahawa bila kerajaan itu stabil, dia memberikan keyakinan. Tetapi kestabilan itu bukan jaminan, melainkan ada penjelasan, clarity dari segi pelaburan, dasar ekonomi kita. Jadi kita utamakan ekonomi madani, bidang keutamaan dan matlamat kita. Dan ini menyebabkan mereka bersetuju melakukan. Pada saya disebut beberapa yang besar, tapi tentu puluhan yang lain
yang telah berkembang dalam 3-4 bulan yang lalu, pertumbuhan yang agak menakjubkan kerana ketimbang berbanding dengan keadaan sebelumnya. Inilah pertambahan pelaburan terbesar yang kita catat dalam negara kita. Tapi tentunya ada langkah-langkah lain yang harus diambil. Jadi saya nak tumpu sedikit tentang kerangka besar. Sebab itu ada kadang-kadang kita andaikan isu politik dalam negara ini soal kecil tidak. Bila politik itu stabil dan pimpinan membawa satu anjakan daripada pendekatan yang lama kepada pendekatan yang baru yang lebih meyakinkan dengan dasar ekonomi yang jelas dan tata kelola yang lebih cegah, mengelakkan daripada kegelisahan dan rasuah, ini dengan sendirinya berikan tarikan. Mengapa saya ditanya oleh Fortune 500 semalam dalam temuan pengarah si editor datang dari New York, saya kebetulan saya di Perak, jadi saya minta dia datang ke kamu, dan dalam buat itu ditanya, dia tanya saya apakah yang kita berikan kepada Elon Musk yang menyebabkan Elon Musk membuat keputusan yang cepat, walaupun di pujuk rayu oleh banyak negara-negara lain untuk melakukan. Apakah yang keistimewaan added incentive that we have provided for Elon Musk to come up with a speedy decision to invest Malaysia? Saya jawab, ada yang istimewa, ada dasar yang sedia ada, tetapi dalam perbincangan tentunya yang dimaksudkan iaitu politik yang stabil. Dia rasa kita dalam 4 tahun akan datang ini itu keadaan politik stabil. Keduanya, bagi dia ada clarity in economic policies which we have espoused in the Madani economic concept, policies. Kemudian dia kata ease of doing business. Ini untuk sekadar untuk forestry umumnya dan untuk pergi Johor juga applicable. Kalau kita jadikan betul-betul agak lebih berdaya saing, mampu menarik minat, politik stabil, dasar jelas. Tetapi kalau dia terpaksa pergi ke 16 jabatan dan tiap jabatan ada minta komen tentu tunggu 2 minggu dan sebagainya, dia tidak akan menarik. Dia tak peduli, ini masalah kita. Dan masalah kita memang ada dari segi keupayaan tenaga, dari segi persekitaran, dari segi perpalitan, semua. Saya tidak pandang ringan, memang semua jabatan ini penting, tetapi tak bolehkah kita buat sekali. Dan bukan saja dari segi pengumuman tentang agensi satu yang bertanggungjawab atau one-stop agency, tetapi ease of doing business, bukan sekadar slogan biasa, but effectively can be approved in 2 weeks or in 1 month, and we can be explained the reasons and can be then mitigate. Ini hal-hal yang perlu kita lakukan, dan sebagai bukti boleh kita lakukan. Tadi saya dengan Menteri Besar ke CIQ, kalau kita tengok dalam keadaan 4 bulan lalu, memang keadaan hampir mustahil. Kita lebih lembab dari Singapura, perjalanannya itu kesesakan lebih teruk dari Singapura, kecekapan pun lebih, berbagai masalah. Tetapi bila kita dapat yakinkan kepada penjawat awal dengan dasar politik yang jelas, baik immigration atau custom atau polis, semuanya, kita lihat umpamanya tahap kecekapan mereka itu sangat membanggakan, dan saya syukur alhamdulillah dan saya memuji rakan-rakan penjawat awam yang terlibat dalam itu, dan immigration, custom dan sebagainya, dan menunjukkan keupayaan kita dalam beberapa bulan lonjakan itu luar biasa, sehingga kan kesesakan tidak lagi di Tambak Johor, kesesakan di sebelah Singapura. Dan ini aneh, karena selalunya tidak berlaku kesesakan di sebelah sana, tapi masalah di negara kita kan. Maknanya kita ada keupayaan, tidak mensabar
alasan bahawa kita kekal dengan budaya yang selesa. Dulu saya selalu sebut tentang karya lama Draka, saya sebut tentang culture contentment. Ini masalah budaya ini, baik swasta ataupun kerajaan. Di culture contentment ini budaya rasa selesa. Kita ada terbaik, negeri kita paling cekap, mutu pendidikan kita terbaik, mutu kesihatan kita terbaik, orang-orang politik lagi bersih. Jadi di culture contentment. Jadi semua kita lama-lama kita gunakan mantra itu dan kita yakinkan diri kita. Dan ukurannya dengan apa? Kita ukuran dengan threshold yang lebih baik. Ukurannya dengan negara-negara lebih berdaya. Nah itulah yang saya coba dalam negara madani ini untuk melakukan tanjakan bahwa dengan semangat kemanusiaan, keadilan, kesejahteraan, hidup cara damai maupun damai ini, ada tidak keupayaan kita untuk perbaiki. Jadi saya bangga kita kalau ada masalah kita tegur, tapi kalau dah baik kita harus berikan pengiktirafan dan pujian sepatutnya. Dan kehadiran saya tadi memang saya sangat bangga dan saya akan sebut ini sebagai satu contoh yang baik di mana pejabat awam sekiranya diberikan sangat galakan dan dengar masalah dia, bukannya pergi beletirkan dia, tapi dengar masalah dia, kekurang kemudahan, kurang kecekapan. Jadi dapat memberikan penyelesaian yang sangat baik. Beberapa hari yang lalu saya panggil semua badan-badan penguasaan negara kita, terutama dalam isu keuangan, kerana ketirisan dan masalah besar. Ketirisan masalah besar. Dan kita tidak mau Malaysia dikenali sebagai negara yang berdepan dengan masalah sekian keuangan, masalah rasuah. Jadi persepsi itu pun. Semalam sekali lagi saya sebut dalam Fortune editor-in-chief datang dari New York. Dia kata soalan awal dia kata, how do you deal with this negative perception that Malaysia is affected by an endemic corruption problem? See? There's a perception, it's not the reality. But how do you, as a Prime Minister, deal with this? Because this happens to be the norm, the understanding, the perception of too many investors. Okay. Jadi ini yang kita hadapi sekarang. Jadi kita warisi satu pentadbiran kerajaan dengan persepsi begitu. Tapi apakah adil? Tidak adil. Kerana sebagai besarnya tidak terbalik dengan hal-hal ini sebagian. Dan kalau ada pun itu di kalangan elit atasan. Kerana kelemahan dan kecuaian menyebabkan masalah ini mendapatkan itu keadaan negatif ini menjadi rangkaian dan diterima umum. Jadi kita harus betulkan. Sebab itu sebenarnya sudah tahu dalam belanjawan madani, dalam Malaysia madani ataupun ekonomi madani, teras tata kelola bersihkan negara berrasuah itu saya tekankan dengan keras tanpa terlangsung, walaupun sudah tahu sangat tidak disenangi oleh beberapa kalangan. Tetapi sudah kita harus selamatkan negara kita. Kita kasihkan negara kita dan kita akan sambut kemerdekaan 31 Ogos dan Hari Malaysia 16 September. Dan ini bukan mainan slogan memohon yang lunak, tapi harus dimaknai dengan satu rasa cinta untuk menyelamatkan. Dia bukan isu kau, bukan isu Melayu disisihkan atau Cina tak kuasai, atau Melayu nak dominan, bukan. Ini isunya isu pentadbiran dan pengurusan negara yang cekap, amanah dan adil. So jamin kedudukan semua. Dan saya yakin kalau kita dapat betulkan
orang Melayu majoriti, termasuk di Johor masih ada yang terpinggir dan miskin, itu akan jauh lebih terjamin dan selamat daripada sistem yang membawa petani korup. Dan tentunya dengan cara sedemikian, kelompok-kelompok kecil sama ada Cina di pinggir atau orang asli, atau lebih lagi masyarakat India minoriti yang juga terpelosok dengan corot dengan masalah kemiskinan, itu boleh diselesaikan. Baik, jadi belanjawan umumnya itu terpaksa jelaskan hal-hal yang demikian. Saya harap saudara dapat teliti ekonomi madani kerana kerangka besar itu telah kita gunakan, dan seperti saya sebut dalam masa singkat plan perindustrian dalam tempoh 10 hari 2 minggu akan datang, dan ini akan disusuli dengan kajian separuh penggal ketika Malaysia ke-12. Jadi yang diimbangi untuk besar dan hal yang tidak tercatat dalam Malaysia ke-12, kalau sempat saya masukkan, kalau tidak kita tunggu sekejap. Tetapi percayalah seperti mana yang disebut dengan besar, hal-hal yang tidak termasuk awal yang kita masukkan. Ya. Johor tidak terpaksa hadapi masalah banjir, dan oleh itu tidak mungkin kita gunakan pendekatan yang sama. Nak tunggu 20 tahun lagi untuk selesaikan. Maka bila kita betulkan cara tata kelola, saya mampu jimatkan hampir 1.8 bilion ringgit wang tebatan banjir. Sebab itu, do not underestimate the importance of governance and anti-corruption measures. Allocation kelulusan 15 bilion ringgit, lulus hampir 13,8 bilion. Kita masuk, kita kata baik, kita tentukan ada proses tender, pre-queue, dan yang lebih ketat. Kita untuk projek yang sama kita jimat 1.8 bilion, dan masih lagi golongan yang tidak senang untuk bangkang kita. Dia kata tak ada cerita lain, cerita tata kelola dan rasuah. Satu projek, satu kes, satu sektor sebatang banjir dengan satu kaedah pengurusan yang ketat dan serius, kita bisa selamatkan 1.8 bilion. Sudah tanya sendiri, yang lain itu dibuat. Kalau jadi dulu bocor di mana? Nak pertahan ke mana? Nak pertahan atas dasar Melayu? Atas dasar Islam? Tak mungkin. Baik, dan jimat 1.8 bilion, kita buat apa? 1 bilion kita Kelantan, tambahan tebatan banjir, walaupun dia tidak menyokong kita, Johor boleh menyokong. Sebab itu 800 juta itu ditambah untuk Kota Tinggi, walaupun tak ada permohonan beri besar untuk itu. Atas keperluan yang mendesak pada masa itu, dia melihat keadaan dan kita lakukan. Alhamdulillah dapat kita teruskan sebagai contoh bagi apa arti pengurusan, dan jangan layan pandangan sempit yang menganggap hal ini hal kecil. Kerana ada orang yang jemu betul, ada kawan saya di sana, kawan lama, dia teks saya, dia mual lah, tak ada mual masalah masuk. Buat dia kerja, seolah dia tak buat kerja lagi. Gitu. Dalam beberapa minggu, seminggu dua ni, plan perindustrian. Akhir September, rancangan Malaysia ke-12, kajian separuh penggal. Oktober, belanjawan madani kedua. Dan ini kerja sungguh-sungguh. Bukan saya, KSP dan pasukan dan ruangan kementerian. Dan dalam dialog belanjawan kali ini, saya minta semua kementerian melibatkan diri dalam dialog belanjawan, bukan di Kementerian Kewangan. Tiap kementerian ada dialog, bagi rumusan bawa ke Jemaah Menteri, dan saya teliti sini rumusannya, supaya tak ada rasa tersisih. Ini yang kita lakukan. Tapi ada projek apalah yang bagi keutamaan Johor.
Tapi Johor ni dia ada satu keistimewaan sinergi dekat dengan Singapura. Dulu ada pandangan bahawa kita dengan Singapura ini lebih banyak daripada persaingan. Ya, mungkin ada juga aspek persaingan, tapi saya lebih lihat dari segi kepentingan untuk saling melengkapi. Ada bidang kita ada kekuatan, ada bidang dia ada kekuatan. Jadi kita harus mampu komplement. Dan Singapura, negara jiran, punya sejarah gemilang bersama kita. Dan kita harus manfaatkan dengan sebaiknya supaya kita lebih dekat dan menggunakan peluang itu untuk manfaatkan negara kita, kerjaan pertumbuhan dan memberikan peluang pekerjaan. Tak payah banyak ratus ribu nak beratur ke sana. Cari jalan untuk menjana industri dan kegiatan di sini. Umpamanya sebagai contoh data center, itu sangat menarik. Data center is the in-thing, the priority in the IT digital transformation. Dan kita ada keupayaan energi, kita ada keupayaan dari segi kemudahan dan tanah, maka ada data center besar di sini yang akan digunakan juga oleh Singapura. Pada hari ini, saya telah mendengar beberapa pandangan. Saya bersetuju untuk membuat satu pengumuman penting, yaitu tentang status Iskandar, khususnya Forest City, dengan mewujudkan Special Financial Zone. Ini maknanya kos untuk pengurusan di Singapura terlalu tinggi. Kos perumahan, kos pendidikan itu melonjak tinggi. Dan setelah melihat begitu, kita apa yang boleh kita upayakan di sini? Di sekitar Iskandar, Forest City, kita ada international school, kita ada University College of impressive standards, dan kita hanya harus sediakan beberapa kemudahan, umpamanya multiple entry visa untuk staff yang bekerja di sana dan duduk di sini. Kita perlukan beberapa insentif dari pencukaian. Ini setelah diteliti, maka kita setuju untuk menambah insentif itu, termasuk di sektor keuangan, yaitu 50% flat tax rate for knowledge workers, as well as fast track immigration to facilitate ease of movement between the financial zone and Singapore. This is over and above the other existing tax incentives already available for companies that carry out eligible activities in the education, health, and tourism sectors at Forest City. Itu pengumuman penting kerana usulannya adalah semua jabatan, ya, mulai dari kementerian, kerajaan negeri, dan tentunya Iskandar dan Forest City khusus, untuk pastikan semua ini dilaksanakan dalam tempoh terdekat. Ya. Dan pihak Kementerian Dalam Negeri di Immigration telah dimaklumkan, ya, supaya sama ada bentuknya kemudahan resident permit khas atau multiple entry visa, tetapi saya tidak mahu apa juga alasan diberikan untuk melengahkan, kerana dasar telah diputuskan dan saya telah umumkan pada hari ini di negeri Johor Tua ini. Dan kalau ditanya, saya kata ini sesuai dengan kerangka ekonomi madani, ya. Dan sinergi yang wujud di negeri Johor itu tentunya berbeda, lebih daripada negeri lain, kerana kita boleh ambil
kesempatan daripada tahap pencapaian Singapura, dan seperti mana-mana negara pun sukses kejayaan itu juga ada juga menimbulkan beberapa permasalahan kekangan. Di antara permasalahan ialah kos yang dianggap terlalu tinggi, tidak dapat ditampung oleh syarikat besar sekalipun. Maka kita akan berikan ruang untuk mereka maju dengan syarat-syarat yang ditetapkan dan dengan insentif percukaian dan juga kemudahan lalu lintas yang lebih mudah. Ini saya percaya dengan cara yang sedemikian, sekiranya dapat diberikan penerangan tambahan di Johor dan di Singapura, ia dapat menarik ramai pengurusan peringkat atasan yang boleh menggunakan peluang dan kemudahan yang wujud di Johor, khususnya di sekitar Iskandar dan Forest City, yang sebenarnya merupakan di antara tarikan istimewa dari segi kemudahan perumahan, kemudahan perubatan, kemudahan pendidikan, dan keindahan alam di kawasan tersebut. Ini bagi saya perkara yang lebih penting daripada rumah penduduk kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus lagi, saya minta supaya sudah dikal, supaya dapat beri kesi pandangan dan Timbalan Menteri dan KSP dan beberapa kanan yang datang dari Putrajaya, Susah Payah, dan adanya saudara, tolong bagi pandangan. Saya majlis amanah raya malam ini dan depan di Kuala Lumpur. Yang terlambat ini tadi salah mungkin sebab banyak program dari mulai, kemudian jumpa rakyat di sana, kemudian pertemuan dengan pimpinan parti hotel sebelah, dan saya nak ucap terima kasih penghargaan saudara dan izinkan saya dengan Menteri Besar untuk meninggalkan majlis, dan TKSP dan lain-lain sila naik ke atas untuk berdialog dengan masyarakat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.